Kekejaman rejim Zionis berterusan dan kali ini konvoi ambulans yang membawa mangsa cedera pula diserang. Menurut Kementerian Kesihatan Palestin, puluhan rakyat Palestin maut dalam serangan berhampiran Hospital Al-Shifa, hospital terbesar di wilayah itu. Dalam kenyataan, kerajaan berkata tentera Israel menyasarkan konvoi ambulans yang membawa mangsa cedera dari Gaza City ke Rafah. Menurut Pertubuhan Kesihatan Sedunia, Hospital Al-Shifa menghadapi kesesakan yang teruk dengan kadar penghunian katil sebanyak 164%. Kira-kira 16 hospital di seluruh Gaza tidak lagi berfungsi kerana kerosakan akibat serangan dan kekurangan bahan api. Lebih 23,500 orang cedera di seluruh Gaza dalam tempoh 4 minggu, manakala jumlah kematian melebihi 9,200 orang.